来，看看看看，这是谁？这是谁？这个，这个，对不对？不能说谁，不能说谁，干嘛都。Atau bala geng ternyata geng udah pede pala geng pede pala apa luar geng udah pede pala apa luar kayaknya kita celap geng deh geng udah pede pala geng udah pede pala itu apa sebenarnya tau ah YouTube dah ya YouTube ya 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 oke oke manikam manikam eh good Aussie Aussie style lah Aussie style ya kepala apa ini? Bantai kepala apa ini? Nah, kepala dinosaur. Kepala apa ini? Udah pula boleh ya? Lutut. Dulu kebok. Aduh, kata deh gue ya. Oke. Kawai. Nama kawai. Nama kawai. Nama kawai. Nama kawai. Sorry, hari kawai tak. Hari kawai bak osi menua orang. Nama boleh pulai tak. Tu bala bala orang kerja opsi makian tak. You put a sauce? Yeah. Put sauce. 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 Awalnya info. Mula. Tanya ruam dah lah. Tepat atau atau. Dia pelan. Big boss to. Bename to. Bename. Hey, hey, where are you from? Jauh dari lama. From Vietnam? Cambodia. Cambodia. Ini kunci. Apa kamu punya agama? Ya, ya, Fiji. Kamu sama nanya. Kamu sembahyang? Tuh, bos. Sembahyang. Apa? Jagawai. Rere, rere kepien. Rere song, ada play itu. Rere friend. Semi, I'm with the Vietnamese. Okay, celebration for... Pogot. Not. Selamat hari gawai for you. Ayo, guru. But you, Vietnamese. Ya. This year, last for your May. Blah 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 blah. Your May. Babi berapa sah babi? Atau pas babi, palak babi bisa mengenal. Babi kampung. Ozi ibu babi. Nuri bayi oleh makan babi kampung dah. Dari banyak kita dia. Bisa itu oleh banyak. Babi tangkap. Jadi tok main pengawal kita nanti pak menua orang kuda pak. Ya. Nama Cina, nama Cina. Cina Jo. Oh, anak lupa lah tok Cina Julianian. Nama Cina. Anak subscribe and share, like and share. Mana ni? Okay, sustiram ya, tok sos. Sustiram. Ni anak kan muda kuda. Sustiram lah. Berlalu. What? Sustira. Ah, atas so, atas termu. Rauh, rauh. Tonight, go in home or wet mail. Okay, shower first. Yeah. What is more? Nah, nah, nah. Wait, no. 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 Look, I have the nine one again. I have the perfume. Put the perfume a little bit. The lady. Okay, okay. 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 Tidak kira bakal pop beli. Sudah yang, sudah yang, sudah yang, namun yang, sudah yang. Nya, tu kena aduan kian mas. Nya, aduan yang ni pun. Mulai kedai, tanya putu-putu ke? Sakit nak. Makanan apa ni? Kalah. Dia bawa ni. Nah, ada makan kambing gulai. Tuk kambing gulai. Tuk
ไม่สบายมันไม่กูเลยที่ส่งมันไม่กูเลยคุณต๋อแล้วเดี๋ยวแกไม่กาเลยอย่ากาเลยกูเสียกาเลยจะมาเรียกเขาเดี๋ยวแกกาเลยกูเสียบังคับกูเลยกูเลยนี่ไม่มาแก้มาเลยน้ำมันเนี่ยวะน้ำมันแต่เนี่ยกูเลยนะเจ้ามันต้องสตาร์ทเจ้าบับบี้กัมพอก Jungle Pig Jungle Pig Yeah Jungle Pig You like Jungle Pig No worries Good Before Lagi มาบวชได้ lagi ไม่มาใครหรอก Oh man Say selamat hari gawai Selamat hari gawai Mahari gawai Yeah yeahput paprika a little bit nah ดูกดทจำนะค่ะNo good. They don't know what happened. No good. They don't know what any story. Terang ka? Terang tau. Saya kebas sedih wong. Matuk masak bulu bang. Saya kebas sedih. Kaya jadi.มาเอ็นมาแตะก็มาใส่ไรนี่ต้องใส่เยอะมากแกงเย็นจะประดับมาเย็นเดียนกำลังสกัดแล้วนี่ยานั่นตะบันเก่าตะบันตะบันได้แล้วสกัดเนี่ยเดี๋ยวไปขับตัวหลังอย่าไม่ใช่แต่ยังเราคิดว่าเราต้องทำอะไรครับป้ามีเกณฑ์ไงทั้งหมดเลยนกเด็ดดิสเดินเล่นยาวสโลว์ไรOne go eat like this thing. Yeah, we will. Like, fuck that. You don't give me drink this one. Oh, yeah, yeah, yeah. Like, too sick. But you can drink it when you go to sleep. Nah, before you drink this thing, I want to drink this thing. Oh, yeah. Oh, come in up again.How about you? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh,Bagaimana kita nak drink dah buka obat itu semua? Apa? Before met drink brandy ya, met brandy itu smell. Okay, dah.
From Kemat. Yeah. I get from Kemat. Kemat, but I don't know how. Jangan-jangan rumahku tiada.
Hotel now and pay when you arrive at Webjet. Victory tastes good. Take the Pepsi Max taste check. Happy Hanukkah boy! Hanukkah boy! Happy day!
selamat dengan Sabah, no Sabah.